Hai semua, hari ini kita akan lihat resipi saya sendiri iaitu ikan siakap masak halia. Okay, ini adalah style Cina. Resipi ini memang sangat mudah, bahan-bahan yang digunakan pun sangat ringkas. Jom kita lihat bahan-bahan yang kita perlukan untuk masak resipi ini. Okey, untuk masak resipi ini, saya gunakan ikan siakap. Okey, selain daripada ikan siakap, boleh juga guna ikan lain ikut cita rasa tersendiri. Okey, kita perlukan bawang Holland, cube ayam ataupun pati ayam, cili kering, cili padi, bawang putih dan halia. Ini adalah tepung beras. Saya gunakan untuk goreng ikan nanti. Dan sos tiram 2 sudu besar. Okey, tersalut ikan ni dengan tepung beras. Boleh juga guna tepung jagung, tapi saya lebih suka tepung beras sebab lagi ranggup. Tak perlu letak garam. Okay, kita goreng ikan dulu. Okay, saya dah terbalikkan ikan ni. Sekarang kena goreng lagi lah. Kita goreng dalam 2 hingga 3 minit lah. Ikan tak perlu lama sangat untuk goreng. Cuma kena pastikan tepung tu dah betul-betul goreng. Okay lah. Dah crispy. Dah boleh angkat. Okay. Dah brown-brown macam ni. Kita dah boleh angkat keluar dan kita akan siapkan sos. Okey, kita guna minyak yang sama. Kita masukkan halia, bawang putih, cili kering. Tumis untuk seketika dan masukkan cube. Okay, cube ni saya guna cube ayam, cube stok ayam. Kalau nak guna cube ikan bilis pun boleh juga. Okay,
Okey, selepas tumis kita masukkan sos tiram. Ini saya guna 2 sudu besar. Sekarang kita masukkan bawang. Okay, saya guna bawang Holland. Okay, sekarang saya masukkan gula secukup rasa lah ya. Okay, saya tak masukkan apa garam sebab kita guna sos tiram tadi. Sos tiram dah ada rasa masin. Okay, sekarang kita masukkan ikan. Okay, sekarang kita tunggu sampai sos tiram kita ni memekat dan menyaluti ikan-ikan ni. Okey, ikan kita dah sedia untuk dihidangkan. Okey, dah siap ikan masak halia, ikan siakap masak halia style Cina.